Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Saya nak bagi nak kongsi satu perkara yang sangat penting. Okey. Kalau kita pergi kedai, contohlah. Kalau kita makan dekat rumah ataupun pergi kedai ataupun pergi mana-mana kantin yang penting dia tempat makan. Biasanya kalau ada makanan jatuh ke lantai, biasanya apa yang kita lakukan? Biarkan ke ataupun kita ambil basuh lalu makan? Sepatutnya memang tu kan. Kalau kita mengikut cara Islam, cara yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakala kita mendapati makanan kita jatuh ke lantai, sama ada lantai itu najis ke, bersih ke, itu semestinya diambil. Ini mengikut cara ataupun sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tazkirah yang ana sampaikan ini ialah memakan makanan yang terjatuh setelah dibersihkan. Ini merupakan sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh kebanyakan masyarakat Nusantara. Bahkan bukan hanya masyarakat Nusantara. Semua kebanyakan ataupun majoriti orang Islam di dunia ni, apabila dia mendapati makanan jatuh, dia tidak akan mengambil. Sebab dia jijik. Kan? Alasan kita yang pertama jijik. Takut ada kuman lah, takut kotor lah. Apatah lagi kalau makanan itu jatuh kepada tempat yang dekat dengan tandas ataupun siapa yang nak makan? Siapa pun mungkin tak makan. Tapi ini perhatikan ya. Ada sebuah hadis yang ingin saya kongsikan di sini. Okey. Sebelum kita memulakan hadis ini, ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat yang mulia itu daripada Jabir radhiyallahu anhu. Ini berkaitan dengan adab ketika kita makan. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini kan disebutkan oleh baginda bahawa kita ketika kita makan diusahakan sisa makanan itu habis. Jadi kita jangan membazirkan makanan. Jangan kita buang makanan. Kalau kita sudah habis makan, selepas makan, tangan-tangan kita ni yang ada sisa makanan itu disunnahkan untuk dijilat. Memang banyak makanan tangan kita ini. Jangan kita terus basuh, tak mau. Kalau kita mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila ada terdapat makanan pada jari jemari kita ni, disunnahkan untuk dijilat, dibersihkan. Jangan kita terus bersihkan menggunakan sapu tangan ataupun tisu ataupun kita basuh, tak. Tapi kita jilat dulu. Ini ajaran Islam. Kita jangan malu, jangan merasa jijik. Kadang kita merasa malu, jijik kan? Takkan kita jilat macam kita orang kelaparan je. Makan Kentucky pun jilat. Makan Kentucky pun jilat semua. Ini adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda, innakum la tadruna fi ayatil barakah. Kamu ni tak tahu mana makanan yang di dalamnya ada keberkatan. Sama ada makanan yang ada dalam tangan tu ataupun yang ada dalam pinggan tu. Jadi makanan yang ada di dalam pinggan tu mesti dimakan dengan bersih. Habiskan semua. Bila perlu jilat pinggan. Bila perlu jilat pinggan. Gimana kalau kita jilat pinggan? Boleh tak? Bukan jilat dengan pinggan. Kita macam ni, usap tu ya, dengan jari usap. Kalau ada makanannya, usap. Lalu kita jilat. Itu adalah sunnah. Sebab dalam makanan yang kita makan ada berkat. Setiap makanan yang kita makan ada keberkatan. Dan mungkin keberkatan itu yang akan menyehatkan badan kita. Mungkin dia adalah salah satu yang menjadi kesembuhan kepada penyakit kita. Mungkin. Sebab kita tak tahu. Makanya baginda Nabi kata, habiskan makanan itu, jilat tangan kalian kalau ada sisa-sisa makanan. Kalau lagi ni, kalau ada makanan terjatuh, kalau kita nak ikutkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah diambil makanan tersebut lalu dicuci, dimakan lagi. Jangan biarkan begitu saja. Kalau dibiarkan, bermakna kita memberikan makanan itu untuk syaitan.
Ini disebutkan. Okey, saya baca hadisnya. Takut ada yang tidak percaya ni. Baik. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wah, hadis sahih ni. Hadis Imam Muslim, nomor hadis dia 2033. Okey, disebutkan idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudha. Apabila makanan salah seorang di antara kamu jatuh, maka ambillah. Ambil makanan tu. Ini perintah baginda Nabi. Siapa yang menyatakan, yang selalu mengatakan I love Muhammad, I love Rasulullah, mesti dia lakukan sunnah ni. Jangan hanya berkata di mulut tetapi dia tak dapat mengamalkan sunnahnya. Tengok lagi. Falyumit ma kana biha minal adha wal yakulha. Kemudian bersihkan kotorannya. Kotoran yang ada makanan tu. Contoh kata makanan itu jatuh kepada lantai bersentuhan dengan kotoran ataupun dengan berak. Kalau sentuh dengan berak nak tak? Tak nak ya? Ada tai kucing. Tak nak kan? Tak nak. Okey, apa kalau tak nak lah. Kalau jijik tak apa, kalau tak jijik tak apa. Cuman boleh je, tak ada masalah. Tiba-tiba makanan kita satu pinggan jatuh, bersentuhan dengan kotoran berak kucing. Boleh kita bersihkan. Tak ada masalah. Kalau nak lah, kalau tak nak tak ada masalah, buang je. Okey, apa kata baginda Nabi? Wal yakulha. Lalu makan. Kalau sudah dicuci, dibersihkan, makan. Okey, kemudian wala yamsah yadahu bil mindil hatta yal'aqa wala yad'ha lisyaitan. Apa maksud dia? Jangan biarkan makanan yang jatuh itu dimakan syaitan. Allah Subhanahu wa taala tak ridha. Kalau Allah Subhanahu wa taala tak ridha makanan itu dimakan syaitan, kenapa kita membiarkan makanan itu? Ini membazir. Inilah yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, berikanlah kami kecukupan, berikanlah kami rezeki, berikanlah kami makanan yang sedap. Pada kenyataannya setelah dia beri makanan sedap jatuh ke lantai, dia biarkan. Meskipun nasi adalah rezeki. Wala yamsah yadahu bil mindil hatta yanqa asabi'ahu. Janganlah kamu mengusap tangannya dengan sapu tangan sebelum dia menjilati jari-jarinya terlebih dahulu. Jangan kita terus bersihkan tangan kita. Jilat dulu, bersihkan dulu. Fa innahu, kenapa demikian? Fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi al barakah. Sebab dia tidak mengetahui di manakah keberkatan makanan itu terletak. Jadi pada setiap makanan yang kita makan ada keberkatan. Sehingga baginda Nabi menyuruh kita apabila ada makanan terjatuh, diambil lagi lalu dibersihkan. Jangan sampai tak bersihkan, bersihkan dulu. Jangan kita terus makan. Meskipun sunnah kita kuat, nak ikutkan sunnah Nabi, ada makanan terjatuh, langsung dia ambil, langsung dia makan. Bukan macam tu. Bersihkan dulu. Hilangkan kotoran-kotoran benda-benda najis tu. Ada debu, jerebu, ada batu, buang dulu. Jangan kita terus makan dengan batu semua, dengan kotoran. Kita nak ikutkan sunnah. La haula wala quwwata illa billah. Ni keterlaluan ni. Okey, coba kita tengok komentar Imam Nawawi. Ni salah satu ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Kata Imam An-Nawawi menyebutkan beberapa faedah daripada hadis-hadis tersebut dan hal-hal yang termasuk sunnah. Dalam hadis-hadis ini ada beberapa sunnah ketika makan. Di antaranya yaitu sunnah memakan makanan yang terjatuh setelah dibersihkan. Bersihkan dulu ya. Bersihkan dulu. Jika makanan tersebut tidak terjatuh pada tempat yang bernajis. Okey. Jika makanan tersebut tidak terjatuh pada tempat yang bernajis. Jika makanan itu terjatuh dalam tempat yang bernajis, maka dia mesti dicuci terlebih dahulu. Ini kata Imam Nawawi. Jatuh pada tempat yang bernajis. Jika memungkinkan, apabila tidak mungkin dibersihkan, hendaknya dia diberikannya kepada haiwan. Ni yang patut kita buat. Jika tengok ni, apabila tidak mungkin dibersihkan, kita merasa jijik nak ambil, apa yang mesti kita lakukan? Berikannya kepada haiwan, jangankanlah meninggalkannya untuk syaitan. Ada ayam, bagi kepada ayam. Betapa gembiranya ayam. Apalagi diberi makanan yang sedap. Masak kari, masak biryani.
nasi biryani jatuh ke lantai, takkan kita biarkan. Cari ayam dulu, kasihan nasi biryani itu. Mahal-mahal beli kan. Ataupun ayam satu potong, bagian paha jatuh, dia tak nak, bagi ayam biar dia makan saudaranya. Tak ada. Kalau tak ada ayam, cari, mungkin ada anjing yang sedang kelaparan. Bagi pokok. Bagi pokok. Beri pokok makannya. Buat sebagai pupuk. Apa ya? Tabur je. Tabur dia boleh, tak ada masalah. Yang penting dia jangan bagi dekat setan dia. Kalau dia biarkan begitu saja di tempat tu, dia akan dimakan setan. Allah tak ridha. Bagi kepada benda. Ataupun kalau tak nak makan sendiri, nak bagi orang lain, boleh, tak ada masalah. Cuci dulu makanan tu sampai bersih. Lepas tu keringkanlah supaya dia tak curiga nanti ya. Tapi kalau nak bagi kepada orang lain, jangan bagi tahu. Senyap. Jadi ambil bungkus yang cantik, agak cantik, bagi lauk dia, jari lauk dia. Tak ada masalah. Itu sudah suci, tak ada masalah. Boleh bagi, tapi jangan bagi tahu. Kalau itu adalah bekas ni sudah jatuh, bahaya ni, bahaya. Tak ada masalah. Kita tak tergolong orang jahat. Cuman kita, insyaAllah kita masih tergolong orang yang tidak mau membazirkan makanan. Itu saja. Okey. Mungkin ada soalan. Dah terlewat ni. Okey, mungkin ada soalan berkaitan dengan ni. Tak ada ya? Okey, tak adalah. Okey, semoga apa yang kita pelajari pada hari ini bermanfaat untuk kita. Semoga kita diberikan pahala ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga nanti di yaumil qiyamah hisab kita dipermudahkan. Semoga kita nanti dimasukkan dalam syurga tanpa hisab bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tutup perjumpaan kita dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.